Mga kabolers, meron lang po akong pasalamatan. Ito nga po si Kois Nonoy sa maagang regalo na binigay sa akin. At paparo na rin ng kanyang Facebook page, Kois Nonoy. Maraming salamat po. Yang kita lakukan untuk mengembangkan kita akan
Laster Siren Sun. Wala rin na ako ng ikon na sa pera. Kukula. Dasi na tayo sa pera. Kaya ako ko yung kula. Sa mga kaya. Sa tatuloy. Kulita ko naman ang pera. Open to para po na lang tayo sa sinamo. Kung sinamo po po dyan. Barriero. Pais-pais na tao. So, laster Siren Sun. Kulita sa matagdas. Five. This is number 21. Mariano, 7% foul. 13 foul. Teresa. Hola, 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 Mira fuera. Y tira San Rafael. Con la rosa. Guadalajara, Guadalajara, pasa afuera. Con la rosa, con la lista de vida. Basket, toque, justo, red. Pues tiramos, down two. Puesto. Down, down. Sub, sub. 14 and turn around. Full side one. Support, ball around nine. Got half of the distance. Full side one. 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 Go, Bula, punta ke ini. Ada dua, ada dua fusil. Dua, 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 dua. Bapa saya sang, kalau bapa nak, satu satu. Kata saya, ah, kita kata bola, kata bola bola. Bola, bola, dua, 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 dua. Kata orang bola rasa, bola rasa kalau bapa, dua, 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 bola rasa. Jangan pasang. Berapa lama penyusul ini tak pasal? Tidak itu tidak rosak. Tidak rosak. Berapa lama kita akan bertahan? Tidak salah lagi tidak rosak. Baik, terus berlari. Baik, sudah berhenti. Satu, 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 satu. Kedua, satu. Entahlah. Tidak, tidak salah lagi tidak rosak. Tidak rosak. Tiga rasa ayam, bola. Tak lama ini. Tan. Tiga rasa. Tiga rasa ayam. Basak. Tengah. Tiga rasa putar. Tiga rasa ayam. Tiga rasa. Tiga rasa. Tiga rasa. Aku mencobalan. Tiga rasa. Tiga rasa. Tiga rasa. Tiga rasa. Tiga rasa. Tiga rasa. Tiga rasa.
Pangarasa, Pangarasa. Buat pelan pelan Pangarasa. Uwala, sama muda pasal pasal malu. Pada bulan awal bulan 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 malu. Thank you.
Thank you.
Wala na pa rin sa kong kasi last team. Bunga rosa, bunga rosa. Bunga rosa. Bunga, nakalau ini seru tanggara. Bunga rosa, bunga rosa. Bunga rosa, bunga rosa. Bunga rosa, bunga rosa. Bunga rosa, bunga rosa. Tuhan, kita tunggu.
Let's go, Brandon.